solo saya daripada Temenung Fishing. Saya akan terima kasih pada subscriber kami. Hari ni kita main TT Pulau Bunting lah, Jabatan Pulau Bunting. Legend lah kat Kedah ni untuk kita mancing eh. Hari ni kami 3 orang, tengok rezeki apa boleh. Umpan pun kita bawa 2-3 jenis. Jom kita tengok rezeki hari kita hari ni lah. Selalu kita ambil kat 9 ha. Jalan kita ambil lepas. Kita kena jalan kaki ya. Mendangkan jalan dah kena tutup. Dulu dia pun buka. Budak-budak main lebih. Pot mancing kita dalam 2 kilo kak. Hujan. Salah nak main lah tu. Tengok cara ni. Jalan lalu kot. Teruskan perjalanan kita ke pot kita tu. Okey, jom. Tengok member kita tak habis lagi pambut dari tadi. Oh, dia tidur. Dia nak pambut apa tak tahu. Pambut. Orang dah lempak dah, dia tak habis-habis lagi. Pambut wan. Dia buat alatan pun kita tahu dia duk mengewan je ni. Ni bila nak habis pambut ni? Pulak cakai dulu ya. Try polo tengok. Pondok hak depa duk buat dah ni selalunya memang buat dah. Kan. Dah lama tak main ke tak ikan ni sama. Betul. Kita cuba biar. Ya. Rezeki Allah Taala bagi kita usaha. Amy tunjuk lagi cara nak ikat. Mumpun je lah. Aik, dia pun dah mumpun. Lemah lagi nak kasi mok lah. Ayak tak ada. Ayak lah tu. Ayak setengah. Boleh ya, pukul setengah. Okay, ni mumpun lah. Okay guys. Kita ludah sikit. Biar cara Tok Pawang Boya baling. Track ketat mana tu? Nak tinggal ketat mana tu? Tak agak. Dia apa dia makan dia ada bunyi.
dah ada tempat nak buat pun lagi safety, iaitu loceng kemaran. Ambil loceng tu. Dah jampi tu. Ok, siap. Dengan tali kita pegang, dengan tali kita kendur. Kalau tidak kita tak dapat tahu ikan makan ke tak. Tu ai boleh tok pamboy kita. Polo pula. Polo kat tempat tinggi. Patin pulau. Oh, patin pulau lah. Ikan ni masak apa sedap ni? Ikan ni apa, kari tak lah. Macam mana umpah ni duduk tu? Dah dekat sikit. Tu dia. Berapa kilo lah? Eh, ni patin pulau. Patin pulau unting. Tengok perut tu, ada slong. Kita nak release balik. Okay, jadi dia lah. Di pulau Punting ni dia ada lubang release. Kalau boleh masuk lubang tu boleh release lah. Untuk CNA. Sekejap weh. Oh, jatuh. Lagi ni pecah aku pergi hantar nak tuk ikan tu lah. Ini. Oh, rekod lagi ni. Untuk rekod lagi, enam. Ke apa tak tahu lah. Tengok kena lentok tu teruk tu. Tengok cara lentok tu. Teruk. Oh dia. Nak bawa sahut lah. Wah, tarik sendiri je. Tumpai pipi ke kerut? Ketik lah. Oh, leseh. Kita tak nak leseh lagi. Tahun ni ya. Leseh yang pertama untuk tahun ni. Cameraman tak nak leseh lagi. Ni tak nak safety eh. Tak nak. Ni risiko tanggung diri. Kita pakai umpan pumpun lah. Umpan udang dia seterusnya. Kumpul ni kaya beli lah ni dekat Kampik nak air. Dia jual Kampik. Nak beli kumpul pun percuma selut. Cuma tandas berak. Jual Kampik je tu. Bitcoin. Tak habis buat pergi. Ikan ke plastik? Ikan tadi ya. Ketak. Oi, besar. Oh, besar. Nanti boleh ketam lah. Lepas dah lah, bila nak goreng diorang, bila lu. Dekat asir ni. Yang geruk-geruk juga lah. Geruk. Ikan buah pula. Oh, okay. Oi, besar.
Ini yang berkata dua orang lah. Boleh lah. Cash and release lah no. Ini tak boleh buat belai. Haa, kali ni ada kot. Saudara kameraman kita. Oi, kasak. Tak angkat rod dah sat ni, kita saya rod masuk dalam laut dah. Oh, ya drag keluar, drag keluar. Oh, keluar dapat senangin. Oh, dapat dah, kat dah senangin. Ikan apa tak tahu ni. Lagi tak dapat lagi apa patin patin pula. Oh, ya ya ni taralah tara otek ni. Menyentak lagi. Kali ni mungkin mari ke. Hai, tekan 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 tekan. Tak silap saya ni ikan duri tak sat ha. Sebab tak mau ambil dia. Oh, 9 ah. Ha, anak 9 di tapak tangan. Yang ada. Oh, sak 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 sak. Oh, balik buat apa? Buat kerin. Tu dia. Tu dia. Tu dia. Tu dia. Ini ikan nak sembilang ni. Penangan ikan jambatan. Tu dia. Ya, kawan kita. Ha. Kawan kita tarik pula dah. Aduh. Duduk dia. Derek. Mimi ambil aku. Ambil. Ada dah. Ha, kita nak kata dah. Ikan duri saja ya. Oh. Rohu. Continue pergi belah ni pula. Kawan kita tarik tu dah. Dia marah dah tak boleh lagi. Hang tarik kabit mulut lah kawan tu. Tak ada kami. Oh, tak ada rezeki. Itu dia. Adik sikit pada tadi lah ni. Tak ni kalau buat kering sedap juga ni. Drek. Kenapa pula? Release. Masuk.
Macam garis ni. Macam garis ni. Garis dia tu. Tunggu tulang. Lihat.